Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Fi hadha al-yawm sanata'allam an al-kalimatu al-yawmiyah. Wa al-kalima al-yawm ismi. Okay, perkataan pada hari ini ialah ismi. Alif, sin, mim, ya. Ismi. Okay. Ismi bermaksud nama saya siapa. Jadi untuk memperkenalkan diri boleh menggunakan ismi di hadapan perkataan ataupun ayat kita. Jadi jika kita nak memperkenalkan ismi Muhammad Syamsul bin Siddiq contohnya. Okey, itu saja untuk pada hari ini. Satu hari, satu kalimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sayang, Sifu Syams. Bye-bye.